Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat tengah hari. Terima kasih kepada media massa yang hadir pada hari ini. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR telah menerima pemakluman rasmi daripada Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Sarawak pada 1 April 2016 berhubung dengan pembubaran Dewan Undangan Negeri Sarawak yang berkuat kuasa pada 11 April 2016. Berikutan dengan itu, SPR telah mengadakan mesyuarat khas mengenainya pada hari ini dan menetapkan bahawa satu pilihan raya umum Negeri Sarawak perlu diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarikh pembubaran DUN bagi mengisi kekosongan kerusi-kerusi. Dengan ini diumumkan bagi menjalankan pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-11, SPR telah menetapkan tarikh-tarikh seperti yang berikut. Tarikh keluar RIT 14 hari bulan April 2016, iaitu hari Khamis hari ini. Tarikh notis pilihan raya 15 hari bulan April 2016, iaitu Jumaat. Tarikh buka permohonan kertas undi pos iaitu 14 April 2016 hari Khamis. Tarikh hari penamaan calon ialah pada 25 April 2016 hari Isnin. Tarikh tutup permohonan undi pos luar negara 25 April 2016 iaitu hari Isnin. Tarikh tutup permohonan undi pos dalam negara bagi polis, tentera dan petugas media 27 hari bulan April 2016 iaitu hari Rabu. Tarikh tutup permohonan undi pos dalam negara bagi petugas SPR 1 hari bulan Mei 2016 hari Ahad. Tarikh hari mengundi awal 3 Mei 2016 iaitu hari Selasa. Tarikh hari mengundi, tarikh hari mengundi ialah pada 7 hari bulan Mei 2016 iaitu hari Sabtu.
bagi memastikan proses pelaksanaan pilihan raya kecil ini berjalan lancar, semua pihak diminta mematuhi arahan pihak polis yang bertanggungjawab dalam menjaga ketenteraman awam dan keselamatan urusan pilihan raya. Pemimpin-pemimpin parti politik, calon-calon, petugas-petugas dan para penyokong parti serta mana-mana individu lain yang terlibat semasa berkempen hendaklah mematuhi undang-undang, peraturan pihak berkuasa tempatan dan peraturan-peraturan pilihan raya serta tata etika berkempen yang telah ditetapkan semasa tempoh rasmi berkempen. Pada PRU DUN Sarawak ke-11 ini, SPR telah melantik pemerhati tempatan untuk menjalankan pemerhatian perjalanan proses pilihan raya negeri. Ini bermula dari hari penamaan calon sehingga keputusan pilihan raya diumumkan. Para pemerhati tersebut dilantik dari kalangan pertubuhan bukan kerajaan atau NGO tempatan dan mereka dibenarkan untuk membuat pemerhatian seperti di dalam pusat penamaan calon, pusat mengundi awal, pusat mengundi, tempat kemiraan undi dan proses penjumlahan undi di pusat penjumlahan undi rasmi. Pemerhati rasmi yang dilantik oleh SPR akan diberikan pas pemerhati, baju dan topi yang perlu dipakai sepanjang membuat pemerhatian tersebut. Dalam hal ini, SPR tidak mengiktiraf mana-mana organisasi dan individu lain selain yang dilantik oleh SPR untuk memantau dan memerhati proses pilihan raya negeri Sarawak ke-11 ini. Di sini juga SPR ingin menarik perhatian bahawa pada hari mengundi, tiap-tiap majikan dikehendaki memberi tempoh yang munasabah kepada pengundi-pengundi yang bekerja dengannya untuk keluar mengundi. Subsection 25-1 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 memperuntukkan seperti berikut. Tiap-tiap majikan hendaklah pada hari mengundi membenarkan suatu tempoh yang munasabah bagi tiap-tiap pemilih yang bekerja dengannya mengundi dan tiada majikan boleh membuat apa-apa potongan daripada gaji atau saraan lain mana-mana pemilih itu atau mengenakan ke atasnya atau menuntut daripadanya apa-apa penalti oleh sebab dia tidak hadir bekerja dalam tempoh itu. Majikan yang tidak membenarkan pekerjanya yang menjadi pemilih untuk keluar mengundi boleh didenda sebanyak RM5,000 atau 1 tahun penjara sebagaimana yang diperuntukkan di bawah Subsection 25-3 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Maklumat-maklumat lain berhubung dengan pilihan raya ini akan dikeluarkan dari semasa ke semasa oleh Ibu Pejabat SPR atau Pengarah Pilihan Raya Negeri Sarawak dan pegawai-pegawai pengurus pilihan raya yang dilantik. Ingin saya memaklumkan juga bahawa pada hari ini kita telah menerima satu permohonan, iaitu untuk meluluskan permohonan pendaftaran Simbol Parti Bangsa Dayak Sarawak Baru ataupun PBDS Baru. Sehubungan dengan itu, PBDS Baru boleh mencalonkan wakil mereka untuk pertandingan dan menggunakan simbol mereka dalam PRU DUN Sarawak ke-11 ini. Sekian, terima kasih. Tuan-tuan boleh dapatkan teks ni dengan PRU SPR untuk memberi penjelasan lagi. Okey, terima kasih banyak.
Datuk? Ya, ya. We actually not date of the nation as polling. The date and polling proposed by the Barisan government or what? No, no, no. Ini kita putuskan dalam mesyuarat pagi tadi. Sebab itu kita adakan mesyuarat khas bagi memutuskan tarikh. Jadi kita apa ni, kalau tuan-tuan dengar awal-awal ada tarikh-tarikh tertentu, itu ramalan. Political analysis dia boleh buat. Ramalan-ramalan tu dia based kepada macam-macam indication. Jadi dia boleh buat ramalan-ramalan tarikh-tarikh itu. Sebab itu kalau kita tengok tarikh ini, kadang-kadang ada orang agak dah ada tarikh pencalonan pun, penamaan calon pun ada disebut dan sebagainya. Itu agakkan mereka. Tapi bagi kita, kita melihat berbagai aspek. Contohnya ialah berkenaan dengan penggunaan premis itu yang melibatkan sekolah. Yang keduanya ialah berkenaan dengan hari-hari besar di dalam negeri Sarawak. Kita takut nanti dia bertindih dengan hari yang sepatutnya ditumpukan kepada mana-mana perayaan. Jadi kita cuba mengelakkan sedaya upaya kita untuk tarikh-tarikh tersebut. Tapi tidak diberi oleh mana-mana parti politik. Okey, eh? You nak tahu pun tarikh, ya? Ya, ya. No communication. What do you think is that the opportunity? Come again. What do you think the Chief Minister mentioned April 25th, if there's no communication? April 25th for? The nomination day. Nomination day. Oh, maybe dia agak aje lah. Maybe dia agak. Maybe dia fikirkan sesuatu. Tapi kita putuskan di dalam mesyuarat pagi tadi. Sebab tu you kena tunggu lama. Kita putuskan. You don't worry. Sekarang pergi turun tengok orang berkempen lah. Semua tarikh semua dah tahu. Okay, thank you very much. Terima kasih banyak atas sokongan.